Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob bakal melancarkan jelajah pendidikan keluarga Malaysia. Program bertemakan Selangkah ke Menara Gading itu dianjurkan bagi membantu lepasan SPM dan STPM merancang hala tuju pendidikan ke Menara Gading. Untuk laporan langsung bersama Sazwani Samsu di Dewan Serbaguna Segamat. Teruskan Sazwani. Baik, terima kasih Syahira di Angkasa Puri. Selangkah ke Menara Gading menjadi tema penganjuran jelajah pendidikan keluarga Malaysia. Dan senada dengan tema tersebut, program ini menyediakan platform kepada pelajar lepasan SPM dan STPM bagi mengenal pasti hala tuju pengajian tinggi selepas menamatkan pengajian di peringkat SPM dan STPM. Dan untuk pengetahuan, program ini merupakan anjuran Yayasan Prihatin Nasional dan merupakan kesinambungan bagi jelajah pendidikan Bumi Putra yang telah pun dilaksanakan pada 2016 hinggalah 2018. Dan kepada anda juga untuk pengetahuan bersama, petang ini Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri bakal hadir bagi merasmikan program jelajah pendidikan keluarga Malaysia sekaligus menyaksikan majlis menandatangani memorandum bersama rakan strategik yang terdiri daripada institusi pengajian tinggi yang bakal terlibat sepanjang pelaksanaan jelajah pendidikan keluarga Malaysia hari ini. Dan turut hadir pada petang ini termasuklah Menteri Besar Johor, Datuk Hasni Mohamad dan Menteri Luar Bandar, Menteri Pembangunan Luar Bandar, Datuk Seri Mazir Khalid. Dan oleh itu, kepada adik-adik yang masih lagi tercari-cari mana nak sambung pendidikan selepas SPM ataupun STPM, jangan lepaskan peluang, khususnya buat adik-adik yang berada di Bera Pahang, kerana Bera Pahang merupakan lokasi kedua selepas Johor. Jadi jangan lepaskan peluang pergi ke sana, kerana di dalam program ini terdapat 40 rakan strategik yang terdiri daripada institusi pengajian tinggi awam dan swasta, termasuklah institusi kemahiran MARA yang menawarkan pelbagai bidang pengajian sesuai dengan minat adik-adik semua. Baik, saya kira Syahira, untuk itu perkembangan langsung dari Dewan Serbaguna Segamat Johor ini. Untuk itu kita kembali bersama Syahira di Semasa 3. Silakan. Baik, terima kasih Sazwani.